Mim. Nun. Nun. Wow. Wow. Ha. Dede mau, Dede mau belajar apa? Ahuni. Ahun. Mau belajar huruf hijaiyah. Ahun. Iya, sok. Ini alif. Alif. Ba. Ba. Ta. Ta. Sa. Sa. Jim. Jim. Ha. Ha. Ho. Ho. Da. Da. Zal. Ro. Zain. Zain. Sin. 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 Gimana? Sin. Shin. Yang mana nata yang mana? Ini apa? Sin. Shin. Shin. Iya nanti kok mah. Shin. Shin dulu. Shin. Ha itu. Ini yang kok mah. Ini. Iya kok. Shin. Shin. Sot. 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 Sot dulu tuh. Gimana bilang sot teh? Sot. Oh, tutup so. Mana lagi? Ini ya? Ya. So, aku dede. So. Da. Do. Do. Po. Da. To. To. Do. Do. Ain. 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 Fa. Fa. Kop. So aku dede tuh. Kop. Kop. Oh iya kop. Kap. Kap. Oh sama dede so. Kap. Tas. Kap. Yo. Puting. Iya. So ini apa? Lihat enggak? Ayang. Iya. Ini. Kap. E. Kap. E. Yang benar atau? Kumacin ane. Kap. Jim. Oh iya Jima ini Jim. Up. Jim. Sa. Jim. Nah ini. Jim. Iya Jim. Jim. Sok dede mana ini? Cup. Jim. Yang ini kan? Cup. Jim. Iya. Cup. Iya sok ini atuh sini. Yang ini apa? Abai. Oh sok atuku dede. Kita. Iya. Abai. Kaik. Charlie, ini ya, Charlie. Iya, udah. Sok satu lagi. Ini cup. Apa? Iya, ini cup. Iya, lam. Oh iya, sok sama dede ini apa? Halo. Halo. Sok ini apa? Kap. Kap. Pintar. Ini apa? Lam. Mata. Oh iya. Dah. Lam. Mim. Mim. Nun. Nun. Wau. Wau. He. He. Lam alif. Alif. Hamzah. Ya. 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 Yeay. Dari bawah sini. Sekarang mau dari bawah. Dari bawah. Dari sini. Sini dari sini dedenya. Ngajinya dari bawah. Ikan. Oh iya ikan. Oh gini atuh. Gini. Sok gini. A. Alif. Ba. Ta. Sa. Jim. Ha. Ho.
Mana Alif? Alif mana? Huh? Yang mana? Ini. Ini. Jim. Jim. Mana Jim? Ini nih. Jim. I Jim. Aduh. Yo. Aduh. Iya. Ayo. Aduh. Es. Mana? Kita cari di sini. Mana Alif? Ta. Ini. Jim. Dede, Jim, Jim. Mana Jim? Jim mana Jim? Udah. Udah ngajinya udah? Enggak. Nanti lagi. Lagi. Oh iya, sok atuh yuk. Udah. Udah? Udah. Dadah. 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 Assalamualaikum. Dadah.